arcoiris, orcelindo, tambem, orcelinda, let's cook in it. So how are you today? So meet me again in this channel. So apa khabar anda semua? Hope anda semua dalam keadaan sihat sejahtera. So hari ini kita nak masak satu lagi menu yang berasaskan arnab ataupun kelinci ataupun rabbit. Arnab yang masih fresh daripada ladang yang kita nak masakkan di sup. Hari ini saya nak masak sup yang berempah, sup ala-ala mamak punya cara masak sup. So kita gantikan dengan daging arnab. Kita buat penisup ala-ala mamak dengan menggunakan daging arnab. Jadi kalau anda nak tahu bagaimana saya menyiapkan menu kita pada hari ini, sup yang amat lazat dimakan dengan arnab, daging arnab yang masih fresh. So let's check it out, this recipe, this video, okay? Kita masak arnab. This one is a rabbit, okay? Rabbit yang telah disembelih. Yeah. So kita nak bersihkan dia. Yeah. Dah disembelih, kita nak bersihkan dia, buang dia punya kulit dia, okay? Ni arnab kita dah siap dibersihkan. Ni dah buang dia punya perut dia. Ya. Kita tengok bahan-bahan yang kita perlukan untuk kita masak menu kita pada hari ini. Okay? So look at this one is main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan. Macam tadi saya dah tunjukkan, kita siapkan arnab kita rabbit. This one is a rabbit. Saya dah siangkan arnab, dah bersihkan arnab. Ya. Yeah? Sup arnab berempah ataupun rabbit soup, my version Porto Jawa. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia, okay? Onion, garlic and ginger, bawang, bawang putih dan juga halia. Saya suka masak sup, letakkan kentang. This one is a potato secukupnya. Supaya kuah sup kita ada kuning-kuning sikit, so saya letakkan sedikit ni serbuk kunyit, turmeric powder sedikit, little bit. And kita perlukan 4 members, 4 sekawan. This one is a cinnamon, this one is a cinnamon stick, ya, kayu manis. This one is a cardamom, buah pelaga. And this one is a clove, cengkih. Dan this one adalah star anise, bunga lawang, 1 tablespoon of black pepper, lada hitam, 1 sudu makan. Dan kita buat ala-ala mamak-mamak sikit, versi-versi mamak-mamak sikit dia punya sup. Ataupun berempah, so kita letakkan 1 pack ni, 1 pack rempah kurma. This one is a kurma powder, 1 pack, 1 pack, 1 small pack like this. 25 gram, 25 gram. Perencah sup, sup powder around 1 tablespoon, 1 sudu makan je, jangan semukan. Sekarang kita perlukan sedikit daun sup, daun sup ataupun Chinese parsley, Kalau you tak ada Chinese parsley, boleh gunakan daun ketumbar. Sebab kalau yang biasa versi mamak punya apa ni, kalau versi mamak punya sup kambing tu, dia pakai daun ketumbar. Tapi sebab tak ada, saya pakai daun sup je pun boleh juga, okay? Sebab kita nak masak sup. A bit of lemongrass. Serai ni pun dah kering, boleh lah. Serai sikit, okay? And kita perlukan sedikit carrot. This one is a carrot optional. Nak letak-letak, tak letak pun tak mengapa. So, now let we cook. Mari kita masak sup kita, okay? Firstly, kita kena cut, kita kena potong kita punya rabbit kita, kita punya arnab kita. Potong mengikut saiz yang anda suka. Okay, so kita potongkan dulu, okay? Sekarang kita potongkan arnab kita, ya. Kita potongkan arnab kita. Okay, ini bahagian kita punya, bahagian apa, arnab, bahagian peha dia, bahagian tight. Kita potongkan mengikut saiz, besar-besar sikit, saya tak ada pisau yang besar, jadi saya pakai pisau kecil-kecil macam ni. Kita potongkan saiz yang agak besar mengikut saiz yang anda suka lah, Ni dia punya bahagian peha dia, ya. So, kita potongkan semua, okay? Yang bahagian ni, kita kerat lah, Yang ni yang bahagian dia punya apa? Ni dia punya bahagian badan dia ni, kita potongkan kecil-kecil juga, Ni ada dia punya apa? Hati dia, apa ni? Liver and this one is apa? Dia punya buah pinggang dia, okay? Like this. Alright. Satu. So nampak ni ada isi dia, nampak tu. Bahagian dia punya
Belakang dia bahagian apa ni, dada dia kan. And do it all, buat semua sekali, okay? So now we want to preparing our grounded ingredient, bahan-bahan yang harus kita kisarkan. And this one is onion, garlic and ginger, bawang-bawang putih dan halia. Kita masukkan dekat blender. Yeah, sedikit aja kita punya turmeric powder. Yeah. Sikit je. Kita bukan nak warna kuning sangat. Yeah. Sikit je warna kuning dia. Okay. And this one is our kita punya black pepper. Yeah. Lada hitam. Masukkan. And we blend it together. Kita kisarkan dia halus. Okay. Okay, yang so sekarang kita tumiskan kita punya 4 sekawan, 4 members. Okay. Kita tumiskan sampai terbit aroma. Yeah. Sampai terbit bau. Masukkan yang telah, yang bahan-bahan yang telah kita kisar. And sauté. Okey, yang sekarang ni dah terbit minyak eh. Dia dah masak, dah sebati. Kurma powder, sebut kurma. Satu pack ni semua kan. Saya suka letakkan sedikit perencah sup eh. Jangan semukan, sikit kan tu dalam tu ada lagi, ya. Sikit je. Dalam satu sudu makan eh. And masukkan serai, lemon grass and mixing well. Adukkan merata. Okay. Also now look at this. Dia dah terbit minyak apa tu? Minyak eh dah super dry macam ni. Add in plain water ya, air secukupnya. Mixing well, adukkan merata. Okay. Dan kita masukkan kentang dulu ya, potatoes, supaya dia empuk eh. Okay. Okay, yang sekarang ni dah mendidih, is boiling already. So sekarang kita masukkan kita punya arnab kita, our rabbit kita, kita masukkan. Ya. Yeah. So now it's boiling ready, dia dah mendidih. Sekarang kita masukkan perasa, kita masukkan garam, gula or MSG, it's up to your taste, okay? Kita masukkan sedikit daun sup eh, untuk ada aroma sup eh. Mixing lah. Dan kita masukkan carrot sikit untuk ada coloring-coloring eh, okay? And mixing well. Yeah, mixing well. We cover up, tutupkan, bagi dia mendidih lagi sebelum kita boleh angkatkan dia, okay? So now kita kena ambil satu, kita cucuk mana yang kita nak cucuk. Inilah bahagian dia punya ni eh. Cucukkan dia like this. Nampak tu eh. Ya, yeah, dia dah masak dah empuk, kita cucuk dia tembus. So now ready to be served, kita akan hidangkan dia, okay? Dan kita taburkan lagi daun sup sebab daun sup tu dah layu eh. Kita masukkan lagi, okay? And switch off the stove. Tutupkan api. And ready to be served. Okay y'all. Tada. So ini dia kita punya sup arnab berempah or rabbit soup. My version Porto Jawa. Dengan kuah dia yang ala-ala mamak macam ni. Sedap dimakan dengan nasi. Sedap dimakan dengan roti. So now I zoom it for you, okay? Thank you for the gift of your bounty, which we enjoy at this table. As you have provided luck for me in the past, so may you sustain me throughout my life. While we enjoy your gift, may we never forget the needy and those in want. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen, amen, amen. Hi y'all, so look at this. Ini adalah kita punya sup kelinci berempah ataupun sup arnab berempah ataupun rabbit, yes, rabbit soup with a lot of herb and spicy. Okay. So, tanpa membuang masa, saya dah asingkan ni, nampak ni, nasi putih dan juga kuah dia masih panas-panas, semua gelegak, kita rasa, jemput makan semua. Sedap. Sedap. Bukan nak puji diri eh. Kena cuba punya resepi sebab rasa dia memang sedap.
Ini bahagian peha dia. Nampak soft. Kita tengok eh. Soft and tender ke tidak eh. Anam ni kadang-kadang kalau kita masak daging dia liat. Tapi kalau kita buat sup macam ni, kita renehkan dia lama sikit, daging dia soft and tender. Memang sedap. Gostoso. Enak, enak, enak. Mak kasih sambal kicap sikit ya. Malam mama. Ini kalau makan dengan roti pun sedap eh. Daging anak ni banyak khasiat eh. Dia kurang kolesterol. Bagus untuk mereka yang ada gout eh. Jadi kepada anda yang rasa nak mana nak cari daging arnab kan? Belilah arnab tu, buat kat belakang rumah, letak kat kandang kecil. Beli kecil, you bagi makan dalam 3 bulan, 4 bulan dia akan besar. Anda you boleh potong ya. You boleh goringkan dia, you boleh buat sup. Ya, saya dah pernah buat rendang, saya dah pernah buat barbecue, panggang ala-ala sate. So yang ini kita buatkan sup eh. Kita makan kan. Kalau orang Johor mesti kena ada sambal kicap lah kalau makan sup kan. Kalau tak ada sambal kicap ni, tak kick lah eh. Sambal kicap dengan kuah sup yang memang dah sedap. Menyatu kat mulut. Syurga. Saya suka daging anak, daging kelinci. Di Indonesia dia panggil daging kelinci. Ya. Jadi boleh je kalau nak menternak anak dekat belakang rumah kan. Kalau duduk rumah, rumah teres boleh ternak lah. Kalau you ada pucuk kenedik ke, pucuk kangkung ke, carrot ke, sayur-sayur yang tak pahit, yang you boleh makan gigit macam tu, dia boleh makan. Anak suka sayur-sayur yang lemak-lemak. Macam kangkung ke, macam bayam. Jadi kita boleh tahu dia makan apa. Makanan-makanan yang berkhasiat. Ataupun you belikan dedak je. Belikan dedak. Dedak anak ada kan. Lepas tu, you masakkan sup macam ni. Memang sedap ni. Bahagian apa ni? Bahagian dia punya dada dia. Dia punya bahagian perut dia ni, dia ada macam terkepit. Dia ada daging panjang macam ni tau. Daging yang bahagian perut ni dia memang soft and tender. Dia lembut. Macam perut ikan. Daging ya. Delicious. Ya ampun, makan nikmat Tuhan yang mana lagi yang kamu harus dustai. Ya, makan anak macam ni pun masak sup macam tu pun sedap, okey. Wow, delicious. Okey. So kepada anda semua, selamat mencuba. Saya nak teruskan makan sampai habis daging arnab ni. Hopefully anda semua enjoy. Hopefully anda semua terhibur dengan video saya pada hari ini. Kalau dapat arnab, boleh cuba masak sup macam ni. Very simple dah. Sedap. Bye. Daging dia soft and tender.